可恶啊，这个头，这个汤，才就跟正妹打，这才跟妹子一对，气死我了！我想打都不能打，太晚看到。所以贝贝就在打这个世纪帝国退去的，全部超大，来超神，小神先生跑了。暗网是啥？我知道天网而已，不挑意思。哎呀，这呀这呀！认真觉得这个马来蛮好用，这里有路，这里有路，这里有路，卡一下再跑。靠背哦，断村，各位观众。各位观众断村啦，还少一只猪，猪在这，全部都找到，资源全部找到。这个认真调资源就好。他西班牙不知道怎么打呢，不知道怎么打。我是要打20P的塔封啊，跟他讲。他打这个，干，这是猪好远呢，这猪也太远了吧！老天鹅啊，金石木一起好不好？金石木一起，对，金石一起。应该可以回来吧？这猪这么远。绿色地板阿伯是这个比较近，还可以撑下，还可以撑一下。决定要不要投猪？看你打法、啊，像我打这个，像我这场都不会投啊，忘记这个。盖房子，放心盖房子。像我这场打这个塔工或是黑块就不会投，还有看人呐、啊。有些人会防投猪的就比较不会投，像凯文和嘟嘟鲁这个比较不笨笨的就会投。这猪还可以接受，味道很丑，可以接受。会打20P下去，这个你的打法很冲很快，像黑块还是什么就不会投，就比较不会投猪。你打法比较保守就会投猪，像是这个风块啊，风块是肉嘛，还是打直程就比较会投，比较不需要这个，比较不需要这个坦加的吧。在这，小心马不要死，小心马不要死。找六个勇士，1、2、3、4、5、6。出发，还没点封建就出发了。一片木够了，
边不够。阿古潘鲁班开伊。阿古潘达里丹邦。阿布夏萨南亚巴金德。阿古马。阿古阿根马瓦。这几只啊，一二三四五六只。刷四。黄金在这，然后这个打这边，从这边过去，从这边过去。Aku mengumpulkan, aku panggali tambang. Siap, aku akan mawatnya. Aku panggali tambang. Apa syasana aku mawat? Ia, aku akan mawat. Di sini cari dia, sambil cari dia. Aku panggali tambang. Aku mawat. Aku panggali tambang. Aku panggali tambang. Apa syasana? Aku pengerti.不要太担心了，不要太担心，不要太担心，不要太担心。Aku pemangun, aku pemangun gedung. Siap. Swasti. Aku pemangun gedung. Aku panggali tambang. Siap.这个人很强，这个人很强。耶！阿库帕曼努盖多，阿库帕曼努盖多，阿库帕曼努盖多。耶！阿库曼努，阿库曼努，阿库曼努。阿库帕曼努，阿库帕曼努盖多。Aku pemangun gedung. Aku marwan. Swasti. Aku pemangun gedung.他石头在外面，是这样，两个石头在外面。不要再挖石头，石头够。先封火，先封火。阿库帕纳蒂亚，阿库帕纳蒂亚。阿布夏萨帕纳蒂亚，阿库帕纳蒂亚，阿库帕纳蒂亚。阿库帕纳蒂亚，阿库帕纳蒂亚。阿库帕纳蒂亚，阿库帕纳蒂亚。阿库帕纳蒂亚，阿库帕纳蒂亚。阿库帕纳蒂亚，阿库帕纳蒂亚。旋风果。打不进就算了吧，打不进就算了。就这样，就这样子，不要再打，我不打了，就这样子，等上城堡再说，剩下等上城堡再说。马不能死啊，马是很重要的事。
马是很重要的东西。这边打不太进去，它这个地形比较好，打不太进去。其实要打可以，但我不想冒险，我不想冒这个险。你们懂我意思吗？不想冒险。打过来这边，如果打不进去，就会GG。现在看他出什么兵，现在看他出什么兵。没错，那个征服者很讨厌。他妈又要这个塔房子，趁他妈这怎么打？盖城堡，盖城堡。反正这个没有石头不能出征服者，算好消息。而且他这个金具有被我乱倒一下下，金具有被我乱了一下。把家里这个探干净点，才比较好放，要不然你还被他这个乱。Sasananya baginda. Siap. Aku pandu bang, aku mamanan. Sana bawa kai cembal. 靠这个马来的这个，靠马来这个。升级很快啊，升级很快。他们还升级很快。他会不会来塔我？会不会来塔我？这我怕怕的，他来塔我的话。Aku akan marwah. Aku pembangun gedung. Aku pembangun gedung. Aku. 百万人挖黄金，你们看过？百万人挖金，破金世界纪录，破金世界纪录，超没效率的。这边盖，再盖一个这个。超没效率，百万人挖金。Aku akan marwah.Aku penggali tambang. Aku penggali tambang. Aku pembangun gedung. Swasti. Cepat, macam tak jadi. Cepat jadi. Aku pembangun gedung.两百万的挖黄金的创亲自进入创举，想出肉吗？想出肉吗？没错，你该打黄色，不过没关系啊，实力本来就有差。Aku memanen. Aku pembangun gedung. Aku pembangun gedung. Siap. 靠门干嘛？从前是我太天真，现实又那么残忍。Aku pembangun gedung. Apa sahaja penggali dan apa nama? Aku pembangun gedung. Aku penumpang kaya. Aku mamanen. 你用欧付宝吗？这个欧付宝比较好啊，米如姑。欧付宝比较好。Aku pembangun gedung. 好不好？欧付宝壳是全新的，欧付宝全新的。Aku pembangun gedung. Aku mamanen. Aku pembangun gedung.
panen. Siap. Siap. Swasti. Aku panumbang. 跑跑多好多好多好。Swasti. Aku pembangun gedung. Aku akan membangunnya. Aku penggali tanah. Yasa ku kapan? Aku pengganti. Yasa ku kapan? Aku pengganti. Aku pengganti. Yasa ku kapan? Aku pengganti. Aku pengganti. Angkat senjata. Aku kapan ya? Angkat senjata. Yasa ku kapan? Aku sudah tahu ah, sudah tahu. Angkat senjata. Dia aku aku marwan. Aku panggali tambang. Aku marwan. Biasa ku dia baginda. Apa syasananya baginda? Tapi angkat senjata. Biasa ku apa syasananya baginda? Angkat senjata. Biasa ku baginda. Aku panggali. Maju. Maju. Angkat senjata. Apa syasananya baginda? Maju. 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 Angkat senjata. Maju. Biasa ku baginda. Aku panggali. Siap. 真乱玩啊！乱玩啊！安卡三加达，安卡三加达，阿巴西巴西巴，阿巴马朱，阿巴西巴西巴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 ，冲车没钱，冲车没钱。Apa syasananya baginda? Angkat senjata. Aku mengerti. Aku panumbang. Aku pengawal. Apa syasananya baginda? Aku panumbang. Aku marwah. Tapi tak angkat senjata. Apa syasananya baginda? Aku mengerti. Tak maju.很会控哦，很会控哦。Angkat senjata, maju senjata, angkat senjata, angkat senjata, apa syasananya? Maju senjata, biasa kita baginda, apa syasananya? Tapi angkat senjata, apa syasananya? Hei kong, hei kong, aku pembangun gedung. GG 啊！不会碰哦，这叫做买来的套路，买来的套路。货品工厂啊，防御一加一耶。让它盖城堡就麻烦了，幸好封到一个石头，而且我等下可以再盖一个城堡，不知道盖哪里啊？盖这里吗？马来是这个，其实如果你想打再稳一点的话，我刚刚这有点乱玩呢、啊。想打稳一点的话，就是出这个弩兵配弩，用弩兵出弩兵配这个僧女，因为这个马来僧女还不错，还蛮强的。可是说明书跟我一样多，又知道我多垃圾啊，跟我一样多。来，要打什么？